Dia rasa dia tak ada jodoh. Rupa-rupanya jodohnya di tempat kerja. Jodoh Aziz masih lagi mencari jodoh dekat luar sana. Siapa tahu siapa jodoh Aziz? Miss Siti pasti ada pakar. Nak ke mana-mana mesti dengan Siti. Lori beli kek kau bilang. Lemek naik lori demi kah hitam ada logo tepi. Lemek lori TikTok. Nama saya Muhammad Haji. Dia panggil Haji. Dari Ma'i. I might be. I was raised in the land of hyphy. The world a little different as far as I see. I'm doing me, don't mind me. Only one time I'ma tell you kindly. Please fuck off, I don't need you by me. But if you search, you know where to find me. Asingkan bahan-bahan masakan. Dia orang tak pandai masak. Tahu barang je. Tak masuk. Ini tengah asing ke rempah. Rempah ratus. Ada yang tak tak asing lagi. Baru dapat QR code seterusnya. Ada berbanyak 28 hari. Dalam bulan 28 hari. Okey. Tahniah-tahniah semua. Kita jumpa lain kali. Assalamualaikum. Ini semua benda-benda ni yang kita yang tuan-tuan dan puan-puan tulis ni adalah benda yang tak guna. Kalau kita tak berubah, kalau kita tak bawa perubahan dalam diri kita tuan-tuan dan puan-puan. Got your words right. Always knew what to say in our fights. Look at us now. Cuba fikirkan, kenapa Allah belum izin lagi perjalanan aku untuk mencapai menghalalkan apa yang aku nak? Kenapa Allah tak izinkan lagi? Berkejar-kejaran nak membunuh kawan-kawan anda. Letupkan diri walaupun simple. Itulah menunjukkan anda penting ke sini.
Okay, kami dah nak balik. Tapi struggle gila kat barang. Ini last kan? Kita duduk sini. Kita nak balik ke mana? Kelate balik. Balik Kelate, bos. Bangis Warriors! Kita Islam!